Aku tak peduli apa yang akan terjadi pada diri kau. Kalau kau tak mau keluar, aku akan pancung leher kau. Sampai hati kanda nak mancung, Dinda. Sampai hati kanda. Sampai hati? Kau juga sampai hati membuat aku begitu. Bukankah kau tahu kelukaan aku ialah belacan? Kenapa kau masak sayur asam tak mau campur belacan? Sekarang aku akan pancung leher kau. Eh, apa punya lagi? Pasal belacan saja pun kau nak pancung dia ke? Eh, apa su? Engkau sememang manusia durjana. Sanggup kau menggunakan kekerasan terhadap wanita? Ha? Baik, kau minta maaf kepada dia. Minta maaf? Engkau tak minta maaf? Lebam biji mata kau. Ini apa ni? Gila ke? Eh, sanggup kau mengatakan aku gila? Ha? Pelakon-pelakon filem Melayu klasik bukan sahaja berbakat dari segi lakonan, malah mereka juga berbakat dari segi pengarahan, penulisan skrip dan kerja-kerja di belakang tabir. Seniman yang dimasukkan ini adalah S. Kadarisman atau nama sebenarnya Syadat Kadarisman bin Raden Deswaran Ambiak. Namun beliau lebih dikenali sebagai Syadat Kadarisman bin Harun. Asal usul huruf S pada pangkal nama Kadarisman bermaksud Syadat, iaitu nama dari keturunan nenek moyangnya. S. Kadarisman dilahirkan di Tegal, Pulau Jawa. Namun ada juga sumber yang mengatakan beliau lahir di Tasik Utara, Singapura pada 12 Mei 1922 dan merupakan anak kedua daripada 5 orang adik-beradik. Beliau telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Melayu Kampung Glam dan Rangoon English School, Victoria School sebelum memasuki Sekolah Aliran Agama di Sekolah Arab Al-Saghaf, Singapura. Setelah tamat persekolahan, beliau bekerja sebagai penjilid buku di Malayan Publishing House MPH dengan gaji RM9 sebulan. Seterusnya berkhidmat dalam Tentera Laut British. Beliau berasal dari keluarga yang berlatar belakangkan seni, di mana datuknya Husin Golpan merupakan pengasas bangsawan dan ibunya pula adalah primadona di pementasan tersebut. Pada tahun 1937, beliau pernah memasuki pertandingan lagu-lagu keroncong seluruh Singapura dan menggondol gelaran juara. Malangnya nasib tidak terkira, sesat di dalam hutan belantara, mencari raja punya putra, lari merajuk dari negara. Putra lari membawa diri, tidak mau diberi istri, dengan putri Raja Hapsi yang hitam legam tidak terperi. Sudah nasib hendaknya malang, adikku celurin pun hilang. Tinggallah aku celurin seorang di tengah rimba malam dan siang. Balik ke istana hatiku takut, perintah raja mesti diikut. Kalau tidak aku pun maut, kepala dan badan tidak tersangkut. Sini nampak sebuah tasik, pandangannya banyak serba cantik. Di sini berhenti lebih baik dari merayau hilir mudik. Penglibatannya dalam dunia bangsawan bermula ketika berusia 17 tahun, di mana pada ketika itu beliau hanya bergiat secara sambilan di waktu malam sahaja kerana masih bekerja di MPH dan Tentera Laut British. Kumpulan bangsawan yang mula-mula dimasukinya adalah Arab Bangsawan. Menurutnya, sejak mengadakan pertunjukan di Great Wall dan mendapat sambutan hebat dari penonton, dia mula mendapat tempat sebagai hero dalam kumpulan itu dan menjadi rebutan beberapa kumpulan lain. Setelah itu, beliau telah dilantik untuk menjadi penulis cerita, penyanyi, pengarah dan beberapa kerja di belakang pentas. Pada tahun 1950, beliau mula mengundurkan diri dalam dunia bangsawan dan menyertai dunia perfilman. S. Kadarisman mula terlibat dalam dunia filem bermula pada tahun 1941 melalui filem pertamanya Menantu Durhaka terbitan Tan & Wong Film Company. Selepas itu, beliau cuba memperluaskan bakatnya bersama Nusantara Film pada tahun 1951 melalui filem Perkahwinan Rahsia, Norma, Cinta Murni, Sehati Serasa, Mencari Jodoh, Budi Mulia, Pacar Putih dan Dian.
Seterusnya, pada tahun 1953, Eskandar Rizman mula memasuki syarikat Malay Film Production melalui filem pertamanya, Sengsara. Mulai dari situlah, namanya mula meningkat naik apabila sering bergandingan dengan nama-nama besar filem Melayu seperti P. Ramlee, Aziz Sattar, Aziz Jaafar, Haji Mahadi, Sa'diah dan Ros Yatimah. Di MFP, beliau merupakan salah seorang anggota dalam Majlis Penapis Cerita. Eskandar Rizman yang senang dipanggil Pak Kadar ini bukan sahaja berbakat dari segi lakonan dan pengarahan filem, malah beliau juga mahir dalam bidang penulisan. Beliau pernah terbabit dalam bidang penulisan ketika menjadi pengarang sambilan dalam majalah bintang filem Melayu, terbitan Melayu Raya Press Company. Sekiranya ada artikel yang agak kontroversi tentang dunia perfilman, Pak Kadar akan menggunakan nama samaran Burung Hantu. Ini kerana beliau ingin menjaga hubungan keharmonian antara dirinya dengan warga seni lain. Antara beberapa hasil penulisan dan kritikan pedas yang pernah dilontarkan dalam artikelnya, iaitu sikap primadona pelakon baharu dan yang mencuburi dunia sini dengan tujuan serong, di mana ada pelakon yang menggunakan kedudukan untuk membawa kenalan berlakon meskipun tiada berbakat langsung. Ketika berlakunya tragedi Natrah di Singapura, Pak Kadar pernah terlibat dalam menganjurkan aktiviti pementasan khusus bagi mengutip dana untuk Natrah Adabi yang sedang menunggu keputusan mahkamah berbabit hak penjagaan. Ketika itu, beliau masih sebagai pelakon bangsawan bersama Sri Kembangan Opera. Suatu berlakon dan menjadi penolong pengarah, Pak Kadar telah diberikan kebebasan oleh pengarahnya Ramadhan dan beliau dapat belajar bagaimana hendak menjadi pengarah. Di samping pengalamannya yang banyak, beliau telah diminta membimbing pelakon baru dan mengajar pencak silat untuk filem-filem arahan Ramadhan dan beberapa pengarah lain. Pendek kata, hubungannya dengan pengarah itu agak rapat dan demikian juga dengan pengarah Pani Majumdar. Filem pertama arahannya semenjak menjadi pengarah ialah Sri Andalas pada tahun 1966 dan yang terakhir ialah Bujang SS pada tahun 1974. Eskandar Rizman juga dikatakan pernah mendapat gaji paling tinggi di antara orang-orang wayang ketika itu. Dalam zaman itu, beliau diibaratkan sebagai pelakon terkenal. Walaupun tidak pernah berlakon sebagai hero, tetapi kerana kebolehannya membawakan pelbagai watak, beliau dianggap pelakon yang lebih layak menerima gaji yang lumayan. Bakatnya meliputi dari seluruh aspek seperti boleh menari, bersilat, melawak dan berlakon sebagai orang jahat. Antara hobinya lain daripada yang lain ialah menyimpan pelbagai jenis pipe. Setelah studio MFP ditutup pada tahun 1967, Pak Kadar telah berhijrah ke Kuala Lumpur. Di sana, beliau lebih terkenal sebagai pengarah filem dan merupakan orang yang banyak menaikkan nama-nama pelakon baharu seperti Latif Bourguiba, Nur Azizah, Husin Abu Hassan dan S. Rosli. Walaupun dapat menghasilkan filem yang baik di Kuala Lumpur, namun suasana dunia perfilman di Kuala Lumpur tidak seperti di Jalan Ampas. Pak Kadar tidak dapat menerima suasana itu lalu pulang ke Singapura. Apatah lagi setelah khidmatnya kurang diperlukan oleh pembikin filem di Kuala Lumpur. Antara filem-filem arahannya dari tahun 1967 hingga 1974 di Studio Merdeka seperti Rahman, kau ke mana? Pak Haji tak makan. Apa sayur kau beli? Macam biasa, kangkung ikan bilis. Aku nak jelak. Bertahun-tahun kangkung aja. Habis apa mesti saya beli? Dengan seringgit, di situ lauk pauk dan di situ juga untuk beras. Begini saja. Untuk menyedapkan makanan kita, duit seringgit tu semuanya kau belanjakan untuk lauk pauk. Jadi saya pakai kereta. Kena juga biaya parking. Engkau jalan kaki saja. Apa Pak Haji? Berhentikan saya sudah. Saya driver. Saya tukang masak. Saya jaga kebun. Saya menghias rumah tangga. Cuma saya belum jadi. Jadi apa? Bini Pak Haji. Astaghfirullahalazim. Sudah. Buat macam biasa. Kereta itu kita pakai hanya dalam darurat saja. Minyak mahal. Kalau perang nanti, lagi mahal. Bodoh. Apa susah? Negara kita pun dah ada minyak. Lama lagi kerajaan nak kerjakan tu, Bahlul. Sementara, apa minyak kita nak dapat? Kalau saya bilang bodoh, Pak Haji marah. Minyak-minyak dari negara kita sampai dihantar ke luar negeri. Ini adalah sumber hasil dari negara kita.
Minyak apa? Kelapa sawit. Sepanjang hampir 32 tahun penglibatannya dalam dunia perfilman, Pak Kadar telah membintangi lebih daripada 70 buah filem dan mengarahkan 25 buah filem seperti Dr. Jin memberi pengakuan penyakit ayah anda bertambah berat. Itu ada harapan mati. Jikalau ayah anda mati, segala harta-hartanya terpulang kepada siapa? Pada kekanda lah, kerana kekanda saudara tua. Semua? Habis? Nah, itu tidak adil. Itu namanya diktator. Kanda, Adinda rasa lebih baik kita bahagikan harta-harta ini secara demokrasi. Bagaimana? Begini, Kanda yang lebih tua, Kanda mesti mengalah. Kanda akan mati dulu, Adinda akan tanam Kanda. Kanda jangan ambil satu sen pun harta ayanda. Dermakan semuanya pada Adinda bulan-bulan. Ah, itu demokrasi. Demokrasi apa? Demokrasi terpimpin. Terpimpin kepala kota kau. Antara pengiktirafan yang diterimanya bagi menghargai sumbangannya dalam dunia seni termasuklah tokoh bangsawan dan bintang filem veteran lelaki terbaik dalam Pesta Filem Malaysia ke-7 pada tahun 1987. Menurut Pak Kadar, di antara perkara yang paling diingatinya sejak terlibat dalam dunia filem ialah tentang betapa berbakat dan benar-benar harum nama bintang filem Melayu di zaman mereka berbanding dengan pelakon sekarang. Pelakon dahulu lebih meletakkan jiwa dan raga mereka kepada bidang seni perfilman. Mereka tidak mempunyai cita-cita lain kecuali menjadi pelakon terbaik. Walaupun mereka tidak mendapat banyak publicity, mereka tetap dipuja dari sanjung. Ini kerana mereka jarang keluar di depan khalayak ramai. Maka sebab itu, peminat hanya mengenali mereka menerusi layar perak. Sebagai pelakon dan pengarah yang berpengalaman, Pak Kadar berharap pelakon-pelakon baru janganlah berlakon kerana mengejar wang. Seseorang yang benar-benar menjadi ahli seni bukanlah mereka yang mencari wang, tapi wang yang mencari mereka. Beliau juga mengingatkan supaya pelakon baru jangan merasa puas dengan lakonannya sesudah berlakon. Orang begini tidak akan mencapai kemajuan. Seseorang pelakon itu mestilah terus memperbaiki lakonan mereka dari masa ke semasa dan sentiasa menjaga maruah dan jangan melagak tinggi. Menurut anak kedua Pak Kadar iaitu Muhammad Amin, antara keinginan ayahnya ialah beliau berhasrat untuk membuka syarikat filemnya sendiri dan mahu mengeluarkan sekurang-kurangnya sebuah filem tidak kesembayan kerana keuzuran ayahnya. 5 buah skrip iaitu Rumah Tanpa Penghuni, Rahmat, Gigil Malam, Pendekar Hulu Balang dan Langkah Sumbang tidak dapat difilemkan walaupun kesemua skrip itu sudah siap. Semasa zaman kanak-kanak dahulu, Encik Amiruddin dan adiknya Nazaruddin pernah berlakon dalam filem arahan bapanya Sri Andalas, manakala Nazaruddin pula berlakon dalam filem Darah Panglima. Pak Kadar telah meninggal dunia pada 17 Februari 1989 di usia 67 tahun di kediamannya, Blok 759, Yishun Ring Road, Singapura. Beliau meninggal dunia di pangkuan anak lelakinya yang ketujuh iaitu Nazaruddin kira-kira 9.15 malam. Allahyarham meninggalkan 10 orang anak, 8 lelaki dan 2 perempuan. Isterinya Fatimah Hairuddin meninggal dunia pada 21 Januari 1988. Jenazahnya telah disematikan di Pusara Aman, Singapura. Kini, bagi mengenang kembali seniman berbakat besar itu, sebuah kafe yang diberi nama Eskadar Isman Cafe yang diilhamkan keluarga Allahyarham Eskadar Isman telah dibuka di Tembeling Road, Singapura. Selain menyediakan pelbagai jenis makanan termasuk makanan kegemaran seniman itu, kafe ini juga turut menyediakan satu sudut yang dikhususkan bagi mempamerkan barangan milik peribadi pelakon dan pengarah tersebut. Ini termasuk koleksi pipe tembakau, alat bantuan pendengaran dan kacamata beliau. Dengan adanya kafe ini, keluarga Eskadar Isman melahirkan harapan menerusi perniagaan mereka akan terus terpahat nama seniman Eskadar Isman sebagai karyawan filem Melayu klasik. Semoga roh Allahyarham Syahdat Kadar Isman bin Harun ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.